Oke okay guys, Godzilla Tech kat sini. Okay, untuk video kali ni, kita nak tunjukkan dengan korang macam mana kita install protector full combo all around protector untuk Google Pixel 8 Pro. So macam kat sini, yang ini kalau korang tengok, kita orang tengah pasang kat bahagian kamera dia, dia punya tapak kamera tu. Lepas tu kita tampalkan pula dekat bahagian atas dia, atas kat bahagian frame ni, untuk elakkan pada bahagian frame-frame tu calar. Sebab dia glossy kan. So bila glossy, korang masuk casing, kalau jarang buka casing, boleh menyebabkan bahagian frame tu calar, calar ke bintik-bintik tu. So kita tampalkan kat bahagian tepi ni, bagi dia protect lah kan. Kan kita himpun mahal-mahal, pakai 9-2 bulan tepi tu calar, dah tak sedap hati dan juga tak sedap mata memandang. Dia pun tak tukar dalam casing. So bahagian belah tepi ni kita tampalkan semua bahagian, dekat bahagian atas dia, tepi dia, dekat bahagian belah tepi, bahagian tepi dia, bawah dia, semua kita tampal. And then kita tu bahagian belah belakang, bahagian belah belakang pun kita tampal juga. Belah belakang ni kita pakai matte, sebab body matte kalau pakai clear tak berapa cantik, dia akan jadi glossy. So kita pasangkan matte juga, sekurang-kurangnya rasa lah body tu apa, tak beza sangat dengan yang original. Sebab dia matte dengan matte kan. So atas tu pun sama. Dan lagi satu, kadang orang tanya kenapa nak ada pakai belah belakang, kenapa pakai casing? Macam aku cakap tadi, kalau pakai casing, kalau jarang buka, habuk masuk, habuk lama-lama tebal, dia akan jadi pasir, buat body bahagian belah belakang tu calar. Alah, sama lah macam beli kereta. Kalau beli kereta, kita akan seboleh-bolehnya nak cantikkan dia, nak protect dia, kan? Yang ini, handphone. Handphone pun sama juga. Handphone harga sampai RM5,000. Why not? Kita spend duit sikit, kita protectkan full body supaya phone tu terjaga rapi. Okey, so bahagian belah depan, bahagian belah depan pun kita tampalkan dia juga. Macam biasa lah, belah depan ni adalah benda yang paling penting sekali untuk kita protect. Okey, so bahagian belah depan ni kita tampalkan clear. Dan untuk pengetahuan korang, kita punya protector ni didatangkan sekali dengan waranti 6 bulan. So waranti kita cover semua jenis masalah, terkopik, tanggal, masuk abuk, tak nak lekat ke. Sebagai contoh, phone ada masalah, phone masuk center repair kan, terkopik kan, yang itu pun kita cover juga. Anak korang kopik pun, benda tak masuk akal, anak korang kopik pun kita cover juga. So korang kalau nak pasang, contact link dekat